ni, video ni dicipta, dibuat khas untuk mereka-mereka yang ada celahan gelap. Celahan gelap kat ketiak, dekat celah peha, celah siku, lutut, leher. Mana-mana kawasan yang berdaki lah. So, siapa yang rasa nak macam ada sinar sikit pada badan yang tu, kita tengok sampai habis. Hai, welcome to my channel. Bukan my channel. I nak buat demo sikit pasal nano sabun. Okay, nano sabun ni. So, I nak stand up yang set sekejap. I nak letak ke mana set, ha? I nak tunjuk macam mana nano dah dipotong. Yang ni, I punya lah sample. So, the real is macam ni. Ada logo Dian Sekalipan. So, okay, nano ni rupanya pula. Nano ni. Okay, sekejap. I nak buat video yang proper sikit. Proper. Okay, done. I dah dapat stand yang proper. So, I nak tunjuk sabun. Okay, ni sabun nano. Okay, sabun nano. Kalau korang nak tahu, dia besar macam ni. Eh, buruk ni siap aku. Ni hinsok lah ni. Oh, ni berkepuk-kepuk. So, dah. Aku berkemas sikit. So, ni besar dia. Dia korang besar tapak tangan eh. Besar tau. Besar kot, besar tapak tangan. So kalau dapat nanti, korang janganlah. Sabun ni untuk daki tau. Untuk daki, untuk daki. Maksudnya, jangan kau guna mandi. Maksud bukan jangan guna mandi. Janganlah macam, susah tu badan macam tu. Macam ala-ala kita mandi pakai sabun biasa. Janganlah, oh susah pun nak buka. Janganlah. So jimat. Eh, wangi gila. Buka-buka terlalu wangi. Wangi gila. Dia bau macam mint. Memang segar, fresh. Kalau kau pakai, kau akan rasa sejuk. So ni rupa dia transparent. Macam ni. Eh, kemerah dekat sini. So, kalau korang nak jimat, korang cut dia. Korang cut dalam 6. Sebab okay, korang cut dia macam ni. So, benda sabun ni boleh tahan sebulan. Korang cut dia macam ni. So, korang ambil satu. Then, korang buihkan dia. Sekejap, I buihkan je. So, yang sabun ni. So, korang pasangkan dengan air sikit. So, korang sapu kat dia dekat daki. Okay. So ambil ni. Bau asam. Ketiak siapa busuk. Dekat kawasan daki je. Dekat celah, dekat lutut, dekat siku. Something like that. So dah, mesti simpan. Kita boleh bilas. Lepas dah basuh. Dah basuh. Tak aku bersabun. Eh, cakap bengong pula. Entam sajalah untuk kau. Entam sajalah untuk aku. Dah lap semua kering. Macam tu. Dah lap kering. Then sapu nano. Okay, sapu nano. Nano kering tau, pastikan kering. Jangan basah-basah lembab-lembab semua. It's not good. So, sikit je. Macam ni. Nampak? Sikit je. Then sapu dekat ketiak tu. So, sangat mudah kering. Kau tengok texture dia. Nampak? Tak ada apa-apa. Nampak? Pam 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 pam. So sangat selesa gila nak mati. Damn! So amalkan pagi sekali, malam before tidur sekali. So kalau untuk siang, kalau sebelum korang pergi kerja, korang pakai dekat ketiak tu. Lepas korang pakai kan? Lepas korang pakai, korang boleh letak pakai deodorant sama juga. Boleh pakai deodorant. Lepas tu, lepas dah kalau korang nak solat ke apa, tak payah basuh. Terus je solat sebab dalam ni tak ada pewangi, tak ada alkohol, tak ada paraben, tak ada apa-apa. Semua sangat natural. So dia punya ingredient pun daripada aloe vera. Kau tengok aloe vera dia pekat, memang elok, baik dia ladang ya abang. So kesan pula dalam masa 7 hari korang boleh nampak result, tapi bergantung kepada korang. Malah budak foto. Bergantung kepada korang punya kerak jugalah. Kalau kerak korang tebal, mungkin lama sikit, tapi korang akan nampak. Dalam masa 7 hari tu korang nampak dia berkurang, memang akan nampak dia berkurang. So, selamat mencuba.